Salam sejahtera kepada Madam Nur Azhar. Kami dari kumpulan 1E ingin membentangkan penyalahgunaan teknologi maklumat di Malaysia. Penggunaan teknologi maklumat dan also komunikasi ICT di Malaysia telah mencapai tahap yang tidak dipandang remeh. Seiring dengan kemajuan yang pesat, ICT telah menjadi penentu penting dalam kehidupan harian kita. Ia mempercepatkan komunikasi, memudahkan akses kepada maklumat dan juga mengubah lanskap ekonomi serta sosial negara secara keseluruhan. Namun di sebalik kemajuan ini, kita juga dihadapkan dengan fenomena yang semakin merisaukan, iaitu penyalahgunaan teknologi. Penyalahgunaan ICT melibatkan pelbagai isu yang meliputi penipuan dalam talian, penyalahgunaan media sosial, kebocoran data pribadi, serta ancaman keselamatan cyber. Di Malaysia, trend penyalahgunaan ICT semakin meningkat dan memberi kesan yang serius terhadap kestabilan sosial, keselamatan pribadi serta integriti sistem perniagaan di dalam Malaysia. Namun, penipuan dalam talian telah merugikan individu dan syarikat dengan jumlah yang semakin meningkat setiap tahun. Di samping itu, penyalahgunaan media sosial seperti penyebaran berita palsu atau fitnah juga telah mencetuskan kebimbangan yang serius dalam masyarakat. Dalam konteks ini, penting bagi kita untuk menyelidik dan memahami secara mendalam aspek-aspek penyalahgunaan ICT di Malaysia serta kesannya terhadap masyarakat. Dalam pemahaman yang lebih baik, langkah-langkah yang lebih berkesan boleh diambil untuk mengatasi masalah-masalah tersebut. Dalam penerangan ini, kita akan meneliti secara terperinci fenomena penyalahgunaan teknologi maklumat serta komunikasi di Malaysia, faktor-faktor yang menyebabkannya dan serta strategi yang boleh dilaksanakan untuk menghadapi masalah tersebut. Dengan demikian, diharap kita dapat mencipta landscape digital yang lebih selamat, bertanggungjawab serta memberi manfaat kepada semua lapisan masyarakat. Seterusnya saya akan bercerita faktor-faktor penyalahgunaan ICT. Yang pertama ialah kurang pengawasan daripada ibu bapa. Ibu bapa terlalu sibuk dengan kerjaya dan komitmen lain. Ini menyebabkan anak-anak akan terdedah kepada elemen negatif, pengaruh buruk lain tanpa sebarang sekadar atau pemantauan. Ibu bapa kurang pengetahuan dan pengalaman terhadap ICT. Kesannya ibu bapa tidak menyadari dan kurang fokus terhadap risiko dalam penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi. Faktor seterusnya ialah faktor psychology. Misalnya, ketersediaan internet dan media sosial. Ini akan menghabiskan masa yang melebihan dan stabilan sehingga mengabaikan tanggungjawab kreativiti dan kehidupan seharian. Kesannya, mereka akan mengalami kesukaran untuk mengawal penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi. Ini akan mendorong kepada masalah psikologi dan kesihatan seperti cemburuan, kerisauan dan masalah hidup. Faktor yang terakhir ialah faktor ekonomi. Tekanan keuangan menyebabkan individu terlalu bergantung kepada teknologi maklumat dan komunikasi sebagai sumber hiburan dan pelarian yang mudah. Ini akan menghabiskan banyak masa di atas talian untuk mengelakkan berhadapan dengan cabaran keuangan negatif. Ini akan menjadikan teknologi maklumat dan komunikasi sebagai pelarian sementara dari masalah keuangan yang dialami. Faktor individu. Dalam faktor ini, individu yang berpengalaman dalam penggunaan ICT dan internet akan cenderung mencari peluang untuk melakukan sesuatu dengan lebih mudah dan cepat. Namun, keinginan mereka untuk mencuba hal-hal baru juga bisa membuat mereka terjebak dalam penggunaan ICT tanpa mematuhi etika yang benar. Kajian sebelumnya menunjukkan bahawa remaja cenderung menginginkan kebebasan dalam tindakan mereka daripada merasa dikengkong dalam segala hal yang mereka lakukan. Manakala dalam faktor keselamatan data laluan adalah faktor yang sangat penting dalam menjaga privasi dan keselamatan data. Data laluan perlu dijaga kerana jika jatuh ke tangan yang salah, ia boleh disalahgunakan untuk merosakkan atau mengganggu sistem dan akaun pengguna. Kekeliruan dalam mengemas tinggi fail dan rangkaian juga boleh meningkatkan risiko keselamatan secara keseluruhan. Untuk contoh kes yang berlaku di Malaysia, saya akan membentangkan isu-isu penting yang berkaitan dengan keselamatan dan ketentraman masyarakat kisah dalam dunia digital. Dalam era di mana teknologi dan media sosial semakin berkembang pesat, kita sering dihadapkan dengan berbagai cabaran dan ancaman. Antara yang paling ketara adalah penyebaran berita palsu, penggunaan dalam blog, penggunaan media sosial untuk aktiviti penganas, penggunaan dalam media atas talian dan penipuan dalam pembelian dalam talian. Sebagai contoh, video baru terdapat 7 kes berita palsu berkaitan perkauman dan penghinaan terhadap raja serta bisnesan melalui platform seperti Facebook, Twitter, WhatsApp. Dengan ini, penyebaran berita palsu ini telah menimbulkan kekeliruan dan memudahkan pandangan awam. Selain itu, terdapat 2 kes di mana 6 pengunjung blog di awal menghina Tuan Vera, yang mana di sini kita dapat melihatkan bagaimana komen di blog boleh memudahkan reputasi seorang individu tanpa bukti yang cukup.
Mereka ke depan saya akan lepaskan dengan lebih lanjut setiap isu ini serta implikasinya terhadap masyarakat kita. Marilah kita bersama-sama memahami cabaran-cabaran ini dan mencari jalan penyelesaian yang besar. Sekian, terima kasih. Setiap langkah adalah titik permulaan untuk mengubah cabaran menjadi peluang. Marilah kita melangkah ke depan bersama-sama membawa cahaya harapan dalam gelapnya cabaran. Bagi langkah pertama, bagi menangani isu ini, ibu bapa harus meningkatkan pemantauan terhadap aktiviti atas talian anak-anak. Contohnya seperti mengambil tahu apa yang sudah dan sedang dilayari anak-anak dan menghadkan masa anak-anak melayari internet supaya mereka tidak ketagih melayari internet secara berlebihan. Selain itu, ibu bapa haruslah menghadkan laman web yang boleh dilayari oleh anak-anak bawah umur dengan menukarkan setting laman web kepada parental control. Oleh itu, anak-anak hanya terdedah kepada konten yang sesuai dan mengurangkan risiko paparan kepada bahan yang tidak sesuai, seperti konten dewasa atau kekerasan. Bukan itu sahaja, ibu bapa haruslah memberikan didikan dan mengajak etika penggunaan teknologi supaya mereka dapat menggunakan gadget elektrik dengan berhemah dan bertanggung jawab. Seterusnya, kerajaan haruslah membuat peraturan undang-undang berkenaan jenayah cyber. Dengan itu, penyelesaian akan dikenakan tindakan atau hukuman tegas dan setimpal dengan salahnya. Hal ini secara tidak langsung individu tersebut akan lebih cenderung mematuhi undang-undang dan peraturannya telah dikuat kesalkan. Seterusnya, penguatkuasaan undang-undang dapat membantu mencegah jenayah cyber dan dapat mengekang kandungan negatif daripada berleluasa dalam dunia maya. Hal ini dapat membantu melindungi pengguna ICT daripada ancaman cyber. Langkah ketiga, kita dapat menguji isu ini dengan mengadakan program pendidikan dan kempen kesedaran. Hal ini demikian supaya dapat meningkatkan kesedaran awam tentang ancaman dan risiko ICT. Melalui program ini, ia dapat mengajar pengguna cara mengatasi penipuan dan cara menghalang cubaan scam. Bukan itu sahaja, ia juga dapat membantu pengguna memahami cara menggunakan ICT dengan betul, etika dalam talian dan mengetahui pesan negatif penyalahgunaan. Dengan itu, dapat meningkatkan pemahaman tentang masalah keselamatan dalam talian. 4. Memantapkan peranan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. SKMF perlu diberi wewenang dan sumber yang mencukupi untuk mengawasi dan menegakkan undang-undang mengenai penyalahgunaan ICT. Melakukan kerjasama SKMF dengan lembaga penegak hukum lain untuk menangani pelanggaran undang-undang di ruang digital. 3. Program pendidikan dan pelatihan dipertingkatkan. 4. SKMM perlu membuat kebijaksanaan proaktif untuk melindungi privasi pengguna dan mengalahkan keamanan cyber. 5. Meningkatkan pelibatan masyarakat. Dengan membangunkan program kesedaran dan pendidikan tentang bahaya jenayah cyber dan cara melindungi diri secara online. 2. Mengadakan seminar, lokaria dan seni maklumat di tempat tinggal, sekolah dan tempat kerja. 3. Memperoleh pengetahuan dan kemahiran yang diperlukan untuk menangani ancaman yang datang dari dunia digital. 6. Mengembangkan teknologi pengamanan. Dapat melindungi pengguna daripada serangan cyber dan privasi data pribadi. Selain itu, pelaburan dalam penyelidikan dan pembangunan keamanan cyber. Di samping itu, penyediaan pelatihan profesional dalam bidang keamanan maklumat. Dan akhir sekali, terapkan aturan kata sendiri melakukan update secara teratur, hentikan semua layanan yang tidak perlu dan manfaatkan opsi yang ada. Etika memainkan peranan yang sangat penting dalam mengatur tindakan manusia dalam berinteraksi dengan sesama lain karena ia merupakan suatu norma moral. Ketika ia mengambil kira hak privasi individu apabila menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi dan sering melanggar privasi seseorang dengan penyebaran maklumat pribadi tanpa sebarang izin. Dengan itu, dalam etika integriti penting dalam segala tindakan dan keputusan karena ia adalah isu utama dalam penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi yang melibatkan perlakuan tidak jujur seperti menipu dan menyebarkan maklumat yang tidak benar. Etika juga menekankan bahwa individu dan organisasi mempunyai tanggung jawab sosial untuk menggunakan teknologi penyalahgunaan maklumat dan komunikasi untuk tujuan negatif sering dikaitkan dengan penyebaran kebencian dan melakukan jenayah. Untuk mencegahkan penyalahgunaan teknologi, memerlukan pendidikan etika untuk mendidik seseorang untuk menjadi lebih cenderung dalam membuat pilihan. Selain itu, etika sering menjadi asas untuk peraturan dan undang-undang yang bertujuan untuk mengawal dan mengurangkan penyalahgunaan teknologi. Oleh itu, etika memainkan peranan penting dalam menentukan garis panduan dan piawaian yang mesti dipatuhi apabila menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Kesadaran dalam
amalan moral yang baik haruslah dijadikan suatu sikap untuk mengurangi risiko terhadap isu ini dan menjadikan masyarakat lebih beretika dalam menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Perbadan merujuk kepada perkembangan dan pencapaian budaya sesuatu masyarakat yang mencerminkan sistem nilai norma dan etika yang dianuti. Penyalahgunaan teknologi seringkali membawa kepada perubahan dalam sistem nilai masyarakat. Jenayah cyber seperti penipuan dan talian dan pengenaman mencerminkan penurunan etika dan integriti. Teknologi juga mempengaruhi perilaku dan interaksi sosial, mengubah cara kita berkomunikasi. Ini membawa kepada kesan negatif seperti isolasi sosial dan penyebaran berita palsu. Implikasi isu terhadap negara yang ditindak adalah sistem nilai masyarakat berubah kerana pengaruh teknologi, globalisasi, perubahan sosial politik dan perkembangan ekonomi yang memperkenalkan perspektif baru dan menggeser nilai-nilai tradisional. Selain itu, peristiwa besar dan akses lebih luas ke pendidikan serta informasi juga mempengaruhi cara pandangan masyarakat terhadap berbagai isu moral dan etika. Selain itu, kehilangan budaya dan etika terjadi ketika nilai-nilai tradisional dan praktik-praktik kebudayaan tergerus oleh modernisasi, globalisasi dan perubahan sosial menyebabkan generasi muda kurang menghargai warisan leluhur mereka. Hal ini juga sering terpengaruh oleh dominasi budaya asing melalui media dan teknologi yang mengakibatkan erosi identiti dan norma-norma etika lokal. Nilai budaya tradisional diwarisi dari generasi sebelumnya semakin murah akibat modernisasi, globalisasi dan pengaruh budaya asing yang dominan melalui media dan teknologi. Hal ini menyebabkan generasi muda semakin kurang menghargai dan mempraktikkan warisan budaya leluhur mereka. 3 implikasi tambahan dalam isu penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi di negara kita. Pertama, risiko kehilangan privasi dan keselamatan muncul akibat penggunaan yang salah dalam bidang ini, termasuk pencurian data peribadi dan serangan cyber yang menimbulkan isu etika tentang hak privasi individu dan keselamatan data. Selain itu, meningkatkan keganasan dalam talian seperti bullying cyber menimbulkan kebimbangan etika tentang sopan santun, kehormatan dan kesejahteraan mental individu. Penyalahgunaan teknologi juga dapat menyebabkan penyebaran maklumat palsu dan penipuan yang menghadirkan persoalan etika tentang tanggungjawab individu dalam menyebarkan maklumat yang tepat dan boleh dipercayai. Kesimpulannya, penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi melibatkan tindakan seperti penyebaran berita palsu, serangan cyber, curian identiti dan cyberbullying. Kesan-kesan negatifnya meliputi sistem nilai masyarakat berubah, kehilangan budaya dan etika, nilai budaya tradisi semakin rusak, kehilangan privasi dan peningkatan keganasan dalam talian. Untuk memerangi isu ini, kesedaran tentang etika dan peralatan digital serta perlindungan cyber perlu ditingkatkan sambil menggalakkan penggunaan teknologi secara bertanggung jawab dan bijaksana. Oleh itu, kita harus selalu bekerjasama dalam membenung isu ini semakin berleluasa dalam dunia maya. Refleksi diri. Berdasarkan topik yang telah dibincangkan, saya sebagai pengguna aktif ICT di Malaysia, saya menyadari bahawa dampak besar teknologi ini dalam kehidupan sehari-hari, seperti memudahkan komunikasi, akses informasi dan lain-lain. Namun, penyalahgunaan ICT oleh anak-anak seperti cyberbullying, penyebaran informasi palsu dan kecanduan media sosial menjadi ancaman yang serius untuk kalangan masyarakat Malaysia. Pengalaman pribadi saya dalam menghadapi risiko-risiko ini membuat saya lebih berwaspada serta menghargai pentingnya keamanan digital serta pentingnya mendidik anak-anak dari kecil tentang penggunaan ICT yang bertanggungjawab. Sekian, terima kasih. Refleksi diri yang saya dapat ialah saya mengetahui bahawa teknologi maklumat dan komunikasi memberi kesan negatif dan positif dalam diri setiap individu. Maka dari itu, kita perlu menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi dengan sebaiknya dan memanfaatkan teknologi maklumat dan komunikasi dengan tujuan yang baiklah, seperti untuk belajar, macam-macam dan sebagainya. Dalam tugasan ini, saya dapati penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi di Malaysia ini amat kompleks dan memerlukan perhatian yang serius. Cabaran seperti penipuan dalam talian, bullying cyber dan impak negatif terhadap kesihatan mental menunjukkan keperluan untuk pendidikan dan kesedaran bertanggungjawab dan memberikan ICT. Kolaborasi antara individu, organisasi dan pihak berkuasa penting untuk mengembangkan strategi efektif menghadapi cabaran ini. Tugasan ini juga menekankan pentingnya kesedaran, pendidikan dan kerjasama dalam menangani isu ini di Malaysia. Saya menyadari bahawa pemahaman saya tentang teknologi masih terbatas, terutama dalam penggunaan perintah guna tertentu.
Dan pembicaraan masalah technical, saya merasa penting untuk terus meningkatkan pengetahuan saya dan keterampilan saya dalam bidang ini agar bisa lebih efektif dan efisien dalam bidang saya serta mengikuti perkembangan teknologi yang terus. Namun setelah saya membuat projek ini, saya semakin faham tentang teknologi. Melalui tugasan mengenai penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi ini, saya menyadari betapa pentingnya penggunaan teknologi secara beretika dan bertanggungjawab. Saya juga faham bahawa penyalahgunaan ini bukan saja boleh mendatangkan kesan negatif kepada individu, tetapi juga kepada masyarakat secara keseluruhan. Kesedaran dan pendidikan tentang etika digital perlu ditingkatkan untuk memastikan teknologi digunakan untuk kebaikan bersama. Tugas ini juga mendorong saya untuk lebih berhati-hati dan bertanggung jawab dalam interaksi digital saya. Saya telah memperolehi pengalaman dalam menghadapi kemajuan teknologi informasi. Awalnya saya mungkin merasa cukup percaya diri. Namun semakin saya dalam pengetahuan saya menyadari bahawa memahami teknologi informasi tidak hanya sekadar kemampuan menggunakan perangkat lunak atau perangkat keras, tapi juga mencukup mendalam tentang keamanan informasi. Dengan kesadaran ini, saya berkomitmen untuk terus belajar dan mengembangkan pemahaman saya di bidang ini. Saya percaya bahawa dengan sikap terbuka dan tekad untuk terus belajar, saya dapat memperluas pemahaman saya tentang teknologi informasi. Untuk refleksi diri, pemahaman yang saya memperoleh daripada tugasan ini tentang penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi adalah pendidikan dan kesedaran mesti ditingkatkan untuk meningkatkan penggunaan teknologi. Penyalahgunaan teknologi sering berlaku kerana tidak memahami kesan tindakan tersebut terhadap diri sendiri dan orang lain. Selain itu ialah dari aspek privasi dan keselamatan. Penggunaan teknologi yang tidak bertanggungjawab membawa kepada pelanggaran privasi atau mengabaikan elemen keselamatan. Ini boleh termasuk perkara seperti terlibat dalam aktiviti dalam talian yang berisiko atau berkongsi maklumat pribadi secara tidak berhati-hati. Pentingnya untuk memikirkan bagaimana tindakan seorang dalam menggunakan teknologi mempengaruhi orang lain dan diri mereka sendiri. Ini boleh membantu kita membuat pilihan yang lebih bertanggung jawab dan memastikan penggunaan teknologi kita tidak bertentangan dengan prinsip integriti kita. Sebagai individu yang hidup dalam era digital, saya menyadari betapa pentingnya menggunakan teknologi dengan bijak dan bertanggung jawab. Saya perlu lebih berhati-hati dalam penggunaan media sosial dan teknologi lain, memastikan bahawa saya tidak terjebak dalam penyebaran maklumat palsu atau terlibat dalam aktiviti yang tidak bermoral. Selain itu, saya juga perlu mendidik diri sendiri dan orang di sekeliling saya tentang pentingnya etika digital dan bagaimana untuk menggunakan teknologi dengan cara yang positif dan konstruktif. Dengan cara ini, kita dapat memastikan bahawa teknologi menjadi alat yang memperkaya kehidupan kita tanpa mengkobarkan nilai-nilai dan budaya yang kita hargai. Selama mempelajari subjek ini, saya belajar tentang keanekaragaman budaya, sejarah politik, perkembangan sosial dan pengaruh kolonialisme terhadap negara ini. Refleksi diri saya termasuk menghargai perjuangan para pejuang kemerdekaan, mengevaluasi dampak kolonialisme terhadap masyarakat Malaysia dan menyadari pentingnya memahami akar sejarah dalam membentuk identiti bangsa dan kesatuan nasional. Melalui pembelajaran dalam mata pelajaran MQ, saya kini lebih memahami impak negatif penyalahgunaan teknologi maklumat dan komunikasi serta pentingnya kemahiran berpikir kritis, etika dan peradaban dalam kehidupan individu dan negara. Terima kasih kepada Dr. Nur atas perhatiannya.